lagi tuan dulu tu lada tu jemur. Tahu lo ke? Tahu ni tu. Tahu ni tu. Tahu ke? Kalau tak lebih jalan. Hakai urut. Tahu tu nanti kalau baca. Pelda sih. Gaurin aku pulun dia fakta. Kalah putar neng dia. Utlah. Utlah. Ya saya cuba kiri bayar. Arba sekarang sandi kita turun nanti kaya. Bas pelda di puru. Hari atu mal dera. Hei dar cal dar. Hari poli kum poli kum. दोन जण धरा रे तस दोघ धरा रे धरला त्याला अरे बाप शिवाय देऊ नका रेकॉर्डिंग किती सफलता मिली हे गौरी धर याला घ्या ना ओढून लगेच काही नाही त्याला घ्या ओढून त्याला काही नाही.